Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa mawalah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, marilah pertama-tama kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat, izin dan peluang daripada Allah Subhanahu wa taala sehingga dapat kita sama-sama berkumpul pada malam ini dalam rangka kita sama-sama mentadabburi Al-Quran, insya-Allah. Selawat dan salam junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, idola kita. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan dirahmati Allah, kita akan meneruskan kuliah tadabbur Quran kita, dan insya-Allah pada malam ini kita sampai surah Ad-Duha. Surah Ad-Duha. Surah Ad-Duha. Boleh buka surah Ad-Duha. Okay, insya-Allah kita baca terlebih dahulu sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wad-duha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal-akhiratu khairun laka minal ula wa lasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna fa'ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Wad-duha, demi waktu duha, wal-laili idza saja, dan demi malam apabila telah sunyi. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, Tuhanmu tidak meninggalkan engkau Muhammad dan tidak pula membenci. Dan sungguh walal akhiratu khairun laka minal ula, dan sungguh yang kemudian itu lebih baik bagimu daripada yang permulaan. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, dan sungguh kelak Tuhanmu pasti memberikan karunia-Nya kepadamu. Alam yajidka yatiman fa'awa, bukankah dia mendapatimu sebagai seorang yatim lalu dia melindungimu. Wa wajadaka dhallan fahada, dan dia mendapatimu sebagai seorang yang bingung lalu dia memberikan petunjuk. Wajadaka 'ailan fa'aghna, dan dia mendapatimu sebagai seorang yang kekurangan lalu dia memberikan kecukupan. Fa'ammal yatima fala taqhar, maka terhadap anak yatim janganlah engkau berlaku sewenang-wenang. Wa ammas sa'ila fala tanha, dan terhadap orang yang meminta-minta janganlah engkau menghardiknya. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, dan terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah engkau nyatakan, yakni dengan bersyukur. Ad-Duha ayat 1 hingga ayat ke-11.
Jadi insya-Allah ini surah Al-Duha, surah yang selalu kita baca, yang ramai yang kita hafalkan, dan surah yang popular kalangan masyarakat kita, surah Al-Duha. Jadi apa tadabbur yang dapat kita ambil daripada surah Al-Duha, kita akan pergi bersama-sama insya-Allah. Jadi surah ini surah yang diturunkan di Mekah, surah Makkiyah, diturunkan sebelum hijrah. Surah diturunkan ketika awal-awalnya dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mempunyai 11 ayat. Jadi surah Ad-Duha dengan surah yang minggu lepas, surah Al-Insyirah ataupun Asy-Syarh, sebenarnya ada satu kesamaan tentang Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Kalau surah Asy-Syarh, Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang nikmat ma'nawi, tentang bagaimana hati dilapangkan, bagaimana beban diringankan. Sedangkan dalam surah Ad-Duha, Allah Subhanahu wa taala ceritakan nikmat yang bersifat zahir, yang bersifat nampak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dua surah ini sangat rapat berkaitan, dan ada setengah ulama yang mengatakan surah ini asalnya satu. Surah Ad-Duha dengan Asy-Syarh ataupun Al-Insyirah asalnya satu surah, tapi dipisahkan jadi dua surah, surah Ad-Duha. Intinya surah ini diceritakan tentang apa? Tentang yang pertama, tentang sumpah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak pernah meninggalkan dan membenci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan kabar gembira kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menceritakan nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, di dalam sirah kita lihat di awal dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi menyampaikan risalah Islam, Nabi menyampaikan dakwah, dan dalam masa yang sama Nabi sentiasa dibimbing ataupun diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala memberikan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada setiap langkah Nabi sentiasa dipandu oleh wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan panduan, Allah berikan petunjuk. Sehingga Nabi SAW merasa berapa pentingnya turunnya wahyu ini kepada baginda. Dan sehingga kan Nabi Muhammad SAW muncul rasa rindu, bila lagi turunnya wahyu, bila lagi turunnya wahyu, bila lagi turunnya wahyu. Sehingga kan pada satu ketika dalam waktu yang agak lama, wahyu ni seakan-akan lambat turun. Lambat turun. Ada yang ulama ceritakan ada yang sampai mungkin 40 malam wahyu tidak turun. Biasanya wahyu datang turun tiap-tiap malam, tiba-tiba selama 40 malam wahyu tidak turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataupun daripada Jundub meriwayatkan bahawa malaikat Jibril terlambat dalam menyampaikan wahyu, sehingga kaum musyrikin berkata kepada Nabi Muhammad SAW, Jibril telah meninggalkanmu wahai Muhammad. Jadi ini sebab turunnya surah ini, sebab turunnya surah Ad-Duha. Ketika mana wahyu lama nak turun, turun. Sehingga kan ada seorang Ummu Jamil. Siapa Ummu Jamil? Isteri kepada Abu Lahab, ibu saudara kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab kan bapa saudara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi isterinya Ummu Jamil
yang mana keduanya disebut dalam surah Al-Lahab, yang dihinakan, dikeji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Lahab. Jadi Ummu Jamil ini ketika melihat Nabi Muhammad SAW dalam keadaan sedih, Nabi sedih. Nabi sedih kerana wahyu ulama tidak turun. Nabi rasa rindu teramat sangat dengan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Sedih wahyu tidak turun, seakan-akan rasa seperti Allah meninggalkan. Sedih Nabi Muhammad SAW. Ummu Jamil melihat keadaan ini, Ummu Jamil berjumpa dengan Rasulullah, Ummu Jamil cakap Allah, wahai Muhammad, inna syaitana qad tarakak wa wadda'ak. Kata Ummu Jamil, isterinya Abu Lahab, dia cakap apa? Sesungguhnya syaitanmu, dia kata yang dimaksudkan dengan syaitan Nabi Muhammad SAW Jibril. Dia sebut syaitanmu. Sesungguhnya syaitanmu telah qad tarakak, telah meninggalkanmu, wa wadda'ak, dan telah membiarkanmu. Dan perkataan ini berbekas di hati Nabi Muhammad SAW. Berbekas. Nabi Muhammad SAW seorang manusia, berbekas. Dan jadi Nabi bila wahyu tidak turun lama, sedih, rindu. Bahkan diceritakan tiap-tiap malam Nabi Muhammad SAW pergi ke bukit. Takut-takut Jibril tadi saya jumpa, sehingga Nabi Muhammad sanggup pergi ke bukit, naik bukit supaya untuk mendapatkan wahyu. Tidak juga dapat. Keesokan harinya pergi lagi ke bukit dengan mengharap Jibril turun. Tidak juga turun. Bayangkan perasaan ketika itu. Dakwahnya ditolak, dakwahnya ditentang, umat memula, umat menghina Nabi Muhammad SAW. Ketika itu satu hiburan dan kekuatan hanyalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Wahyu yang turun itu adalah satu kekuatan bagi Nabi Muhammad SAW menyampaikan dakwah. Tapi bila mana wahyu lama tidak turun, gelisah Nabi Muhammad. Kecintaannya terhadap Al-Quran, firman wahyu kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan wahyu taala. Rindu dengan Al-Quran, rindu nak turun wahyu, rindu firman Allah turun, sehingga gelisah. Kita zaman sekarang gelisah sebab apa? Sebab dah lama saya dapat surat cinta. Tahun zaman-zaman orang dulu dia bercinta pakai surat. Ada surat, pakai surat. Dah dapat surat rasa Allah, gembira amat sangat. Tapi bila si dapatnya menunggu, ya tersiksa. Bila lagi nak datang surat cinta ini? Ataupun kalau zaman sekarang SMS lah, WhatsApp lah. Bila ada si dia kacau kita rasa gembira, senang dalam hati. Bila lamanya si mesej selesai, apa kena? Aku ada buat salah? Aku ada rasa rindu. Tapi bagaimana Nabi Muhammad SAW rindunya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lama tidak turun ayat Quran, rindu Nabi. Kita pernah rasa bila lama buka Quran, rasa rindu, rasa nak buka Quran. Lama aku dapat belajar Quran, rindu. Ini Nabi Muhammad SAW. Kecintaan Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala, kecintaan kepada wahyu yang turun tadi menyebabkan Nabi rindu yang teramat sangat. Bila tidak turun dengan waktu yang lama, Nabi gelisah, sedih. Dan para musyrikin Mekah mengambil kesempatan di atas kejadian ini, wahyu lama tidak turun. Jibril telah meninggalkanmu wahai Muhammad. Ummu Jamil cakap, syaitanmu telah meninggalkanmu. Makinlah sedih. Kemudian turunlah surah Wadduha, wal-laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala.
Setelah sekian lama tidak turun surah pada Nabi Muhammad SAW, bayangkan betapa gembira, bahagia, senang, tenangnya hati Nabi Muhammad SAW. Dan ketika rasa hampir putus asa, rasa ditinggal oleh kekasih, tetapi bila sampai ayatnya, satu kelegaan, kebahagiaan. Betul sih? Pernah merasa? Kalau yang pernah anak bunda banyak zaman lagi sekolah tu, bila dapat satu SMS dari kawan, berbunga-bunga dengan daripada orang yang tercinta. Begitulah Nabi Muhammad SAW, begitu bahagia. Jadi apa ayat yang turun? Wadduha wal-laili idza saja. Demi waktu duha dan demi malam apabila telah sunyi, ataupun apabila telah pekatnya malam ini. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kata Allah, sungguh Tuhanmu, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, Tuhanmu tidak meninggalkan engkau wahai Muhammad dan tidak pula membencimu. Perkataan wahyu apa lagi yang lebih membahagiakan, menggembirakan daripada perkataan Tuhanmu tidak membencimu. Sekaligus membidas penyataan Ummu Jamil tadi. Kata Ummu Jamil apa? Syaitan telah meninggalkanmu, ini terus dia apa kata? Dicanggah oleh Allah Subhanahu wa taala dengan turunnya wahyu, wadduha wal laili idza saja. Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan waktu duha, dengan waktu malam. Dalam surah, dalam juzuk-juzuk amma banyak Allah bersumpah dengan masa, dengan waktu, demi waktu duha, demi waktu malam, demi waktu asar, demi waktu subuh. Banyak sebab apa tuan? Kerana Allah Subhanahu wa taala nak ceritakan tentang pentingnya waktu. Dan banyaknya manusia leka lalai dengan waktu. Dan sumpah Allah dengan waktu duha, dengan waktu malam ini sangat berkaitan dengan apa yang Allah sebut, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kita pergi wadduha, maksudnya apa? Waktu duha ni waktu apa? Waktu matahari dah meninggi di atas kepala. Kita solat duha, waktu solat duha waktu matahari dah rasa bahangnya, dah rasa panasnya. Pukul berapa? Dalam pukul 9-10 waktu duha. Kemudian waktu malam ketika telah pekat sunyi. Maksudnya di sini bahawa segelap manapun hari, pasti nanti akan tibanya waktu duha. Pasti nanti akan terbitnya dan tinggi matahari menerangi kegelapan. Dan seterang manapun hari, pastinya akan berlalu dan dihadiri dengan kegelapan malam sangat sunyi. Tidak ada yang kekal. Maksudnya daripada kegelapan pasti akan muncul cahaya. Kena sih dengan ayat yang dengan keadaan yang ditimpa oleh Rasulullah SAW. Maksudnya kegelisahan, kerinduan yang engkau alami pasti akan ada penyudahan, pasti akan ada kebahagiaan di akhirnya. Pasti akan berlalu. Kesusahan ini pasti akan berlalu, pasti akan muncul matahari. Kata Allah, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tuhanmu tidak meninggalkan engkau wahai Muhammad dan tidak pula membencimu. Jadi
Tuhanmu tidak meninggalkanmu seperti orang yang hendak meninggalkan untuk selama-lamanya. Dia juga tidak hendak mengutus wahyu kepadamu dan membencimu sebagaimana yang dikira oleh sebahagian orang kafir dan seperti yang kamu rasakan. Jadi ada hikmah Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran ini beransur-ansur. Kemudian ditahan sekejap, diturunkan lagi. Supaya yang pertamanya muncul rasa kerinduan terhadap Quran. Kalau Quran turun terus satu segeduk, tidak turun lagi selepasnya, dia tidak ada perasaan bila lagi nak turun, rasa rindu. Dan kemudian ada hikmah yang lain, Al-Quran turun beransur-ansur supaya mudah bagi Rasulullah SAW untuk memahaminya, menghafalkan dan mengajarkan kepada umat, dan umatnya pula mudah untuk mengamalkan. Dan kalau Al-Quran terus turun banyak, menghafalnya sekian, kemudian nak mengamalnya sekian, tapi Al-Quran ini turun satu demi satu selama berapa tahun? 23 tahun diturunkan. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebut ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tidak Allah tidak meninggalkanmu wahai Muhammad, dan tidak pula membencimu. Terus mencanggah pernyataan Ummu Jamil dan kaum musyrikin Mekah yang mengatakan bahawa kamu telah ditinggalkan oleh Tuhan. Kemudian Allah sebut walal akhiratu khairun laka minal ula, dan sungguh yang kemudian itu lebih baik bagimu daripada yang permulaan. Maksudnya di sini maksudnya bahawa Nabi Muhammad SAW dijadikan Allah Subhanahu wa taala keadaan-keadaan yang akan datang ataupun sekarang bagi Nabi Muhammad SAW pasti akan lebih baik daripada keadaan-keadaannya yang telah lampau. Nabi Muhammad SAW semakin hari semakin mulia, semakin hari semakin ditinggikan derajat, semakin hari semakin bertambah pahala. Jadi Nabi Muhammad keadaan sekarang lebih baik daripada keadaan yang lampau. Dan Allah menjadikan Nabi Muhammad SAW sentiasa bertambah kemuliaan, bertambah pahalanya, bertambah. Bila sekarang kita lihat, semakin hari semakin ramai yang mengenali Nabi Muhammad SAW, semakin ramai yang memuji Nabi SAW, semakin ramai yang berselawat ke atasnya. Jadi semakin awal semakin baik daripada sebelumnya. Derajatmu setiap hari semakin mulia dan semakin tinggi, dan Allah akan sentiasa menambahkan ketinggian dan kemuliaan derajatmu. Jadi ini Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa taala membahagiakan Nabi Muhammad SAW dengan firman-Nya. Satu kabar gembira kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan di sisi Allah, kemuliaan derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kemuliaan apa yang ada pada Nabi Muhammad SAW yang semakin bertambah, dan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, bukannya kemuliaan dunia, bukannya semakin hari semakin kaya, semakin hari semakin sejahtera, bukan, tapi kemuliaan di sisi Allah. Kerana bagi Nabi Muhammad SAW, dunia itu hanya sebagai tempat berkalan, sebagai tempat persinggahan. Dalam satu hadis dari Ibnu Mas'ud, dia berkata Rasulullah SAW pernah tidur di atas sebuah jerami, kemudian meninggal jerami, bekas ataupun senang bekas daun, daun kurma atau jerami padi. Lantas jerami tersebut meninggalkan bekas di salah satu pipi baginda. Kemudian ketika baginda bangun, kata Ibnu Mas'ud, aku mengusap salah satu pipi beliau seraya berkata, wahai Rasulullah,
tidakkah kamu mengizinkan kami melapisi jerami tersebut dengan sesuatu? Rasulullah SAW menjawab, ada apa antara aku dan dunia? Aku dan dunia ini ibarat orang yang sedang bermusafir, lantas berteduh di bawah pohon, kemudian beristirahat dan meninggalkannya. Maksudnya sebagai tempat persinggahan sahaja. Nabi tidak kisah dunia ini semua tempat persinggahan. Jadi kemuliaan tadi adalah kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut wala sawfa yu'ti rabbuka fatarda. Dan sungguh kelak Tuhanmu pasti memberikan karunia-Nya kepadamu sehingga engkau menjadi puas. Dan pastilah Tuhan akan memberimu banyak anugerah dan kenikmatan di dunia dan di akhirat. Di dunia berupa agama dan di akhirat berupa pahala. Jadi Allah janjikan kepada Nabi Muhammad SAW, wala saw, dan pasti kami akan bagi kepadamu wahai Muhammad, bagi karunia berbagai karunia sehingga kamu berasa puas. Maksudnya banyak yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW dalam satu hadis, Nabi SAW kata bahawa baginda SAW tidak ada yang akan menyebabkan dia ridha kecuali kalau semua umatku masuk dalam syurga. Kata Rasulullah, idzan la arda wa wahid min ummati finnar. Kalau begitu saya tidak akan ridha ketika masih ada satu umatku yang ada dalam neraka. Maksudnya Nabi SAW sayangnya terhadap umat, dan dia tidak redha, tidak akan puas selagi mana seluruh umatnya tidak dimasukkan ke dalam surga. Dan Allah janji bahawa akan kami berikan anugerah kepadamu sehingga kamu puas. Maksudnya ini salah satu janji juga bahawa umat Nabi Muhammad SAW akan masuk dalam syurganya. Kata Rasulullah, kullu ummati yadkhulul jannah illa man aba. Kata Rasulullah, setiap umatku akan masuk syurga kecuali mereka yang enggan. Faqad ya'ba ya Rasulullah, siapa yang enggan itu wahai Rasulullah? Para sahabat bertanya, man ata'ani dakhala jannah, siapa yang mentaatiku maka dia akan masuk syurga. Wa man asani faqad aba, siapa yang mendahakaiku maka dia adalah orang yang enggan. Jadi umat Muhammad dijanjikan syurga dengan syarat mentaati perintah Allah dan Rasul. Jadi Allah janji Allah akan beri karunia kepada Nabi Muhammad SAW sehingga menjadi puas. Kita lihat Rasulullah SAW melihat sendiri kejayaan dakwahnya. Rasulullah SAW melihat sendiri bagaimana Mekah dapat ditawan kembali. Rasulullah SAW melihat sendiri bagaimana tanah Arab dapat dikuasai oleh orang Islam. Rasulullah diperlihatkan kejayaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini salah satu karunia yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian ketika itulah Allah Subhanahu wa taala sebut, hitung nikmatnya yang diberikan kepada Rasulullah SAW sebelum menjadikan baginda seorang rasul. Seakan-akan Allah Subhanahu wa taala berfirman, kami tidak meninggalkanmu dan membencimu sebelum kami memilihmu. Oleh kerana itu kami tidak perlu mengira, oleh itu kamu tidak perlu mengira bahawa kami meninggalkanmu dan membencimu setelah kami menjadikan kamu seorang rasul. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa wajadaka, Allah Subhanahu wa taala firman, wa wajadaka dhalan fahada, alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhalan fahada, wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Bukankah dia mendapatimu sebagai seorang yatim lalu dia melindungimu, dan dia mendapatimu sebagai seorang yang bingung, sesat lalu dia memberikan petunjuk, dan dia mendapatimu sebagai seorang yang serba kekurangan lalu dia memberikan kecukupan. Allah Subhanahu wa taala
seperti apa, suruh Rasulullah SAW merenung kembali bagaimana Nabi ketika kecil, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan nikmat kepada Nabi sebelum Nabi menjadi Rasul lagi. Tidakkah kata Allah Subhanahu Wa Taala, tidakkah Tuhanmu mendapatimu dalam keadaan yatim, tidak mempunyai ayah, dan lantas Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan bagimu tempat berlindung. Kita tahu Nabi Muhammad SAW ketika lahir sudah tidak mempunyai bapa. Kemudian tidak lama kemudian ibunya pula meninggal dunia, yatim. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala menjaga Nabi, melindungi Nabi. Dan kemudian dididik, diasuh oleh datuknya Abdul Muttalib. Diasuh dengan penuh rasa kasih sayang, seperti anak sendiri. Kemudian setelah datuknya meninggal, adakah dibiarkan seperti begitu sahaja? Tidak ada yang jaga, tidak. Ada pula bapa saudaranya pula yang jaga, Abu Talib. Menjaganya dengan penuh kasih sayang seperti anak sendiri. Ketika mana Nabi Muhammad SAW dihina, dihardi oleh penduduk Quraisy, bapa saudaranya apa? Kafir. Bapa saudaranya membahagiakan Nabi, menghibur Nabi Muhammad SAW. Alam yajidka yatiman fa'awa. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, tidakkah dulu kami mendapati engkau dalam keadaan yatim dan kami selamatkan dan kami lindungi. Wajadaka dhalan fahada, dan kami mendapatimu dalam keadaan yang bingung. Ketika mana Nabi Muhammad SAW di dalam kepekatan jahiliyah, Nabi risau, bingung apa nak buat, sehingga Nabi pergi bertahanus, pergi bersendirian di atas gua, dalam gua, memikirkan masalah masyarakat yang ada ketika itu. Bingung Nabi. Ketika itu Allah bagi petunjuk, Allah turunkan wahyu, Allah turunkan Jibril sampaikan wahyu kepada Nabi SAW, sehingga Nabi mendapatkan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut, tidakkah dulu kamu dalam keadaan yang bingung, kemudian aku selamatkan, aku beri engkau petunjuk. Maksudnya aku tidak pernah meninggalkan engkau wahai Muhammad. Seolah-olah Allah Subhanahu Wa Taala sebut. Kemudian Allah sebut wajadaka a'ilan fa'ama, dan dia mendapatimu sebagai seorang yang serba kurang, lalu dia memberikan kecukupan. Dalam keadaan yang fakir, dan kemudian Allah memberikan kepadamu harta. Tiba-tiba kahwin dengan seorang saudagar, kahwin dengan Khadijah. Awal-awalnya bekerja dulu, jadi kuli dulu, jadi kuli bos. Tiba-tiba dapat kahwin dengan bos. Special, terus dapat kekayaan. Mula kerja, contoh kita kerja dulu dengan datuk, tiba-tiba dapat kahwin dengan anak datuk. Cerita. Maksudnya apa? Dalam keadaan fakir, kemudian Allah berikan kekayaan, Allah beri harta. Dapat kahwin dengan Khadijah orangnya kaya raya, saudagar, seorang pedagang yang sangat berjaya, hartanya berlimpah ruah. Kahwin dengan Nabi Muhammad SAW. Kemudian dengan harta tadi, Khadijah berikan hartanya, infakkan hartanya yang banyak tadi untuk perjuangan Islam. Nikmat apa lagi? Nikmat apa lagi yang lebih besar? Maksudnya apa? Dah dapat harta, kemudian dapat sokongan pula untuk apa? Untuk menyebarkan dakwah. Kadang kita dapat harta, dapat tapi disekat. Untuk ni tidak boleh, untuk tu boleh, untuk ni tidak boleh. Tapi Nabi tidak. Kahwin dengan Khadijah beri full support untuk dakwah, semua harta aku berikan. Bahagia. Dan kemudian di awal dakwah Nabi Muhammad SAW, Nabi ditemukan dengan saudagar-saudagar. Di antara yang masuk Islam adalah ada orang-orang yang kaya, seperti Abu Bakar Siddiq.
Abu Bakar As-Siddiq orang yang kaya. Jadi awal Islam ada Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq berapa banyak hamba yang dia bebaskan dengan harta beliau, dengan harta Abu Bakar. Atau Bilal bin Rabah ketika mana sedang disiksa, akhirnya siapa yang bebaskan? Abu Bakar bebaskan. Maksudnya dalam keadaan fakir Allah kayakan. Allah beri harta, Allah beri sokongan dalam harta. Tidak cukup Abu Bakar, Utsman bin Affan masuk Islam. Utsman pun orang yang kaya. Tidak cukup Utsman, Abdul Rahman bin Auf, pedagang, masuk Islam. Dan mereka ini tidak lokek duit hartanya untuk Islam. Awajadaka 'amilan fa'amna. Dan tidakkah kami mendapati engkau dalam keadaan yang kurang dan kami mencukupimu, wahai Muhammad. Allah sebut supaya Nabi Muhammad SAW merenung kembali bagaimana dulu Allah selamatkan, Allah beri kecukupan, Allah beri hidayah, Allah beri petunjuk. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Rasulullah SAW untuk melakukan sebahagian akhlak sebagai seorang masyarakat dan bersyukur kepadanya atas segala nikmat ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa ammal yatima fala taqhar." Maka terhadap anak yatim janganlah engkau berlaku sewenang-wenang. Jadi Nabi lah yang paling tahu, kerana Nabi pernah merasa bagaimana sebagai seorang yatim, bagaimana kehidupan sebagai orang yatim. Nabi tahu bagaimana susahnya, bagaimana nak mencari kasih sayang. Nabi tahu. Dan Nabi diberi disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berbuat baik kepada anak yatim. Dan Nabi sangat mengamalkan, sehingga Nabi sebut aku dengan orang yang menjaga anak yatim kelak di akhirat seperti hatain ini, kata Rasulullah, seperti ini. Rasulullah SAW sebut, tunjukkan jari telunjuk dan jari tengahnya. Maksudnya begitu dekat Nabi SAW dengan orang yang menjaga anak yatim. Jadi ini sebagaimana dulu kamu dalam keadaan yatim, lantas kamu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka jangan kamu hinakan anak yatim secara zalim. Janganlah kamu biarkan mereka, tapi tunaikanlah hak mereka, berbuat baik dan lemah lembutlah kepadanya. Kemudian fa'ammas sa'ila fala tanhar, dan terhadap orang yang meminta-minta janganlah engkau menghardiknya. Sebagaimana dulu kamu dalam keadaan yang bingung lantas diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh kerana itu janganlah kamu menghardik orang yang hendak bertanya kepadamu tentang ilmu pengetahuan ataupun orang yang meminta harta. Akan tetapi jawab dan berilah dia atau tolak dengan cara yang baik. Allah suruh wa amma sa'ila fala tanhar. Terhadap orang yang meminta-minta jangan pernah kita menghardik. Datang orang minta sedekah, minta duit, kau tok sik dah kerja minta sedekah. Banyak kerja di pasar saya kena semua kerja. Yalah jadi orang malas. Banyak. Rasulullah SAW disebut para sahabat, innahu la yaruddu syai'. Rasulullah SAW digelar oleh para sahabat, sesungguhnya baginda ini, Nabi Muhammad SAW ini tidak pernah menolak permintaan apapun. Apapun yang diminta kepada Nabi Muhammad SAW, selagi mana Nabi Muhammad SAW mampu, dia akan tunaikan. Satu ketika Nabi dalam keadaan berjalan
kemudian baju baginda dalam keadaan yang lusuh. Kemudian ada seorang wanita lihat Nabi berpakaian seperti itu. Wanita ini hadiahkan Nabi satu pakaian yang baru, yang cantik. Nabi pakai. Sudah Nabi pakai, ada sahabat lihat, oh, ma ahsana saubaka, oh sungguh cantik bajumu. Kemudian dia minta pada baju ini kan, Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad baru dapat baju, dan baju itu dia perlukan kerana baju lama dan lusuh. Ketika itu juga, ketika mana diminta buka bajunya pergi dengan wang. Makanya para sahabat sebut Nabi Muhammad ni orang yang tidak pernah menolak sebarang permintaan. Hebat. Kalau kita di Indonesia, ada yang pernah pergi Indonesia, kita dekat traffic light pun ada orang minta-minta. Kita tengah makan di restoran pun ada orang datang, bernyanyi, tepuklah patinya. Kadang nyanyinya pun siapa sedap kan. Tapi ini usahanya tadi nak minta mereka. Apa kita lihat sidaknya seperti apa? Adakah kita lihat, apalah sidak tu? Sidak kejar kan? Si patutnya. Tapi yang diajarkan oleh Allah dan Rasul terhadap orang yang meminta-minta, ini disebut, jangan pernah kamu hardik, jangan pernah kamu menghinakan. Sentiasa rasa sayang, rasa belas kasihan. Kalau ada yang diminta, berikan. Kalau tidak ada, tolak dengan cara yang baik. Ini yang Islam ajarkan. Okey, jadi insya-Allah waktu dah habis. Kita akan sambunglah minggu depan. Kita sambung sedikit surah Ad-Duha sebelum kita masuk surah yang lain. Jadi banyak pengajaran yang dapat insya-Allah kita ambil pada surah Ad-Duha. Bila di akhirnya Allah sebut wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, tentang nikmat dan terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah engkau menyatakan dengan bersyukur. Ini kita cuba bahaskan minggu hadapan insya-Allah. Jadi yang baik datang kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang daripada saya sendiri. Qul qauli hadza wa astaghfirullah wa lakum wallahu rahim. Tangguh dengan tasbih farah dan salat al-asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.